jelaslah double standard kan. Bila kes yang melibatkan beberapa pimpinan PKR yang lain, seperti pertamanya Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim berhadapan dengan banyak tuduhan. Selain daripada tuduhan liwat, selain daripada tuduhan video VCD dia dengan pelacur Cina, dia juga berhadapan dengan tuduhan 3 bilion kan, yang didedahkan oleh Datuk Murad dalam dia punya akuan bersumpah. Begitu juga dalam masa yang sama, kita juga pernah lihat bahawa dalam kes yang melibatkan Elizabeth Wong, Elizabeth Wong pun dah sampai ke tahap nak meletakkan jawatan dia. Tetapi Elizabeth Wong diminta untuk tidak mengusungkan jawatan, diminta bercuti. Kemudian bila naik cuti, dia bagi cuti lagi sekali. Lepas tu di reinstall macam tu kan. Tetapi dalam kes yang melibatkan Faikah, mereka begitu garah menuntut supaya Faikah berundur kan, mengusungkan jawatan tersebut. Saya nampak benda ni sedikit sebanyak, yalah, ini sudah pastilah politik dalaman PKR. Tetapi apa yang rakyat harus tahu hari ini ialah, selama hari ini PKR ni hidup dengan memberikan persepsi buruk pada BN. Pertama, mereka mengatakan bahawa BN ni sebuah parti rasuah yang selalu menyalahgunakan kuasa, yang tidak mampu untuk create good governance, tidak mampu untuk telus dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat dari segi PKR sendiri pun, sebelum Anwar membentuk PKR, dia sudah pun berhadapan dengan masalah 3 bilion. Dia sudah pun berhadapan dengan masalah dia, mereka menceritakan tentang open tender kan? Mereka nak supaya semua sekali open tender sana, open tender sini. Tetapi ketika Anwar menjadi Menteri Kewangan sendiri pun, dia telah memberikan direct award ataupun direct nego kepada 15 kroni dia, termasuklah Lenghos. Jadi nampak jelas memang Anwar cakap tak suruh berbikin lah. So maknanya sekarang ni sepatutnya mereka lebih mendesak Anwar untuk Sebab Anwar. Bagi saya, rakyat sepatutnya lebih fokus nak tahu tentang apa jadi dengan duit 3 bilion. Sudah pastilah 3 bilion ini bukan hasil perniagaan Anwar Ibrahim. Anwar tak ada niaga apa pun kan. Sudah pasti duit 3 bilion yang beliau perolehi ketika menjadi Timbalan Perdana Menteri ialah duit yang beliau dapat melalui sumber-sumber haram kan, menyalahgunakan kuasa, meluluskan projek itu, meluluskan projek ini, dapat komisen dan sebagainya. Dan itu menyebabkan mereka, dia boleh kumpul sampai 3 bilion. Tak mungkin seorang yang bukan seorang peniaga boleh kumpul harta sebanyak itu ha. Jadi mengapa agaknya penyokong PKR sendiri tak berani untuk mendesak Anwar meletak jawatan dan hanya mendiamkan apa yang Anwar buat? Pertamanya, mereka sudah tahu apa akan jadi pada golongan-golongan yang menentang Ketua Umum PKR. Kalau kita lihat orang macam Cikgu Bat, Cikgu Bat menentang calon Ketua Pemuda yang diletakkan oleh Anwar. Dia tersingkir. Jadi tak heranlah kalau Anwar dibabitkan dengan 3 bilion sebab... Saya tak heran. Sebab Anwar ni semenjak dia dalam ABIM lagi, Anwar memang suka simpan banyak akaun di luar negara. Daripada dia usia muda lagi, dia sudah pun mendapat dana daripada luar, daripada Arab, apa semua sekali. Dan dia parking di banyak akaun di luar negara. Itu sebab bila Dato' Murad dedahkan yang dia ada akaun di luar negara sampai mencecah 3 bilion, saya tak heran. Dan saya rasa tindakan Tun Dr. Mahathir memecat Anwar ni satu tindakan yang terbaik.